Nanti kan? Bayangkan kota Kathmandu ni penuh dengan courtyard dan temple. Raja dulu-dulu, dia bina courtyard, dia akan bina temple untuk rakyat. Yang ini, tapak warisan UNESCO. Banyak di kota Kathmandu. Awak ni macam tourist guide kan? Dah lama dah buat kerja macam ni. Bawa gadis Malaysia pusing-pusing kota Kathmandu. Tolong pelancong macam saya. Tak adalah. Kerja kecil macam ni. Kalau tolong orang, biasalah. Kecil anak nak ceritalah. Saya nak ke Nagar Court besok. Tempat ni cantik. View dia superb. Kalau dapat tengok pagi-pagi matahari terbit, memang marvelous. Kalau nak ikut, saya sewa teksi. Bunyi macam menarik. Tapi saya tanya Syira dulu. Kalau dia okey, saya beritahu awak. Oh, makan. Makanlah, jom. Hey, mana Aseng? Entah. Hilang kat bawah. Bukan duitlah tu. Seronok nampak. I tengok korang ni dah macam belangkas, tahu tak? Dah lah berkenal, dah mesra-mesra. Hati-hati, korang tu baru kenal tau. Dapat korang rasa tak? Mana ada. Eh, I jual mahal, okey? I tak tunjuk pun yang I suka kat dia. Tak ada kan? Jual mahal, muka bersinar-sinar, berpinar-pinar. Itu jual mahal ke apa? Hey, by the way, I suka dia. Dia polite. Tapi, bukan taste I, ya? Yang I pelik, dia tu bukan taste you, kan? Syira, memanglah bukan taste I, tapi kita... Kita ni kena kenal orang, kena kenal hati budi orang. Tak kenal maka tak cinta, kan? Kan? Oh, lepas tu I suka dia kalau dia tak pernah cakap pasal diri dia. Memang dia tak pernah cakap pasal diri dia. Never ever. Oh, macam tu. Asing ada bagi tahu I, besok dia nak pergi Nagara Court. Dia ada ajak kita tak? Dia dah ajak. Tapi malaslah sebab I rasa nak pusing-pusing Kathmandu dulu kot. Eh, asing yang ada korek rahsia dari dia tak? Ada. Aseng cakap Jimmy ni fotografer, penulis majalah. Tapi tak sure majalah mana. I lupa nak tanyalah. Lagi satu, Aseng ni assistant pada Jimmy. Oh, ya. Jimmy tak pernah lekat kat Malaysia tau. Biasalah kan, single mingle. Itu je lah aku yang I tahu. Kalau you nak tahu yang lain, besok I korekkan rasa untuk you, ya? Fotografer? Hei, kalau I tanya, dia tak pernah nak jawab. Tak boleh jadilah. Kita kena ikut dia orang pergi Nagar Court, okey? Tapi... You cakap ke Asing you yang nak pergi sebab I kena jual mahal, kan? Bagus punya wayang, Cik Lara Sofeah. You jual mahal, I pula kena call Asing. Tapi tak apalah, nak gerak kot punya pasal. Meh, sini nombor Asing. Tiap ikut dia. Asing. Kirim nasi goreng. Asing. Besok kita orang nak ikut you all pergi Nagara Court, eh? Apa tadi? Nasi goreng. Oh, nak bawa nasi goreng boleh tak kat bagi kita orang? 3, 3, 2. Thank you.